Assalamualaikum, nama saya Muhammad Irfan, BBM Mak Johor Nombor matrik 10 DLS 24 F1046 Hari ini saya akan membentangkan tentang pengertian solat, dalil dan sejarah pengsyariatan solat Pengertian solat Solat secara bahasa bermaksud doa dalam istilah syariat Solat adalah ibadah khusus yang terdiri dari perkataan dan pembuatan tertentu Yang dimulai dengan takbir dan diakhiri dengan salam sesuai dengan tuntutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Solat merupakan tiang agama dan menjadi ibadah yang paling utama dalam Islam. Dalil tentang kewajipan solat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat serta rukuklah beserta orang-orang yang rukuk." Surah Al-Baqarah ayat 43. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda pokok segala perkara adalah Islam Tiangnya adalah solat Dan puncaknya adalah jihad Sejarah pensyariatan solat Solat diwajibkan pada malam Isra' Mi'raj Ketika Nabi Muhammad SAW Diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Lalu naik ke Sudatul Muntaha Awalnya, solat diwajibkan sebanyak 50 kali sehari Namun setelah Nabi Muhammad SAW memohon keringanan, Allah menguranginya menjadi lima waktu sehari semalam dengan pahala yang tetap sama seperti lima puluh kali. Kisah ini menunjukkan betapa pentingnya solat sampai Allah langsung memerintahkannya tanpa perantaraan wahyu melalui jibril. Kisah ini menunjukkan betapa pentingnya solat sampai Allah langsung memerintahkannya tanpa perantaraan wahyu melalui jibril. Solat lima waktu yang diwajibkan adalah Solat subuh dua rakaat, Zuhur empat rakaat, Asam empat rakaat, Maghrib tiga rakaat dan Isyak empat rakaat. Solat menjadi tunggak utama yang membezakan seorang Muslim dari kekafiran Menjaganya adalah bentuk ketaatan kepada Allah Dan melalaikannya adalah bentuk kelelian yang serius ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Syahid bin Hazli. Nombor metrik saya 10 DLS 4 F1 065 Saya akan menjawab soalan Boroman iaitu Keutamaan solat berbanding ibadah lain Yang pertama, solat adalah tiang agama Solat adalah asas utama dalam Islam Sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW Solat adalah tiang agama Barang siapa yang mendirikannya Maka ia telah menegakkan agama dan barang siapa yang meninggalkannya Maka ia telah meruntuhkan agama Hadis riwayat Al-Bayhaqi Yang kedua Solat ialah ibadah pertama yang diambil kira di akhirat Solat adalah amalan pertama yang akan dihisap pada hari kiamat Jika solat seseorang diterima Maka amalan lain juga akan diterima Sebaliknya, jika solatnya ditolak, amalan lain juga akan ditolak. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amalan pertama seorang hamba yang akan diadili di akhirat adalah solat jika baik solatnya baik pula seluruh amalannya jika rosak solatnya rosak pula seluruh amalannya Saya akan tunjukkan video tentang solat amalan pertama yang diadili di akhirat ada orang laki-laki dia kata kalau kita solat tak cukup tak apa. Ada cara lain nak dapatkan pahala. Jawapnya betul. Tapi pahala yang lain tidak dikira. Jika tidak sempurna semayang. Allah Ta'ala fardu kata kamu. Sehari semalam lima waktu tak boleh kurang daripada ini. Jadi siapa yang semayang tiga saja bah ha, dua tidak sembahyang guna dia amalkan ma'ala amalan, amalan lain semua amalan lain tidak berguna awwaluma yuhasabu alal abdu yawm alqiyamah as-salat tanya dan kira dulu atas seorang manusia pada hari kiamat ialah solatnya dulu. Kalau solatnya cukup barulah elok amalan yang lain. Kalau solatnya tak cukup atau tak solat maka tidak ada dikira amalan yang lain. Tiang agama ialah solat Yang ketiga, solat ialah hubungan langsung dengan Allah. Berbeza dengan ibadah lain, solat adalah komunikasi terus antara hamba dan Allah tanpa perantara. Dalam solat, seorang Muslim bermunajat memohon petunjuk keampunan dan rahmat daripada Allah Subhanahu SWT. Hubungan solat dan rezeki Bismillahirrahmanirrahim Wa amur ahlaka bis solati was tabir alaiha la nas'aluka rizqan nafnu nas nar maksudnya perintahkan ahli keluarga mendirikan solat dan bersabar dengannya kami tidak meminta rezeki bahkan kami yang memberi rezeki surah toha ayat 132 Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syazwi Iqbal bin Nazir. Nombor metik saya 10DLS24F1042. Saya akan menjelaskan Tiga kelebihan solat mengikut kajian saintifik. Yang pertama, meningkatkan fokus dan disiplin. Solat yang dia lakukan secara konsisten melatih minda untuk lebih fokus dan berdisiplin dalam mengurus masa. Kajian mendapati bahawa individu yang mengamalkan solat secara rutin mempunyai kawalan diri yang lebih baik dan mampu menumpukan perhatian dalam kehidupan seharian pada slide seterusnya menunjukkan keratan akhbar yang bertajuk solat terat disiplin diri pelajar melaksanakan program recall semat solat bukan sahaja memberi kesedaran kepada pelajar tentang kepentingan solat tetapi juga membentuk disiplin dan jati diri mereka melalui ceramah dan aktiviti yang dijalankan pelajar diharapkan dapat mengamalkan solat sebagai sebahagian daripada rutin kehidupan mereka Yang kedua, meningkatkan kesihatan fizikal. Pergerakan dalam solat seperti rukun, sujud dan duduk antara dua sujud menyerupai senaman ringan yang meningkatkan fleksibiliti dan kekuatan otot. Kajian menunjukkan bahawa sujud boleh meningkatkan aliran darah ke otak, membantu fungsi kognitif dan mengurangkan risiko strok. Yang ketiga, mengurangkan tekanan dan meningkatkan kesejahteraan mental. Solat yang dilakukan dengan khusyuk dapat mengaktifkan sistem saraf parasipatik yang membantu mengurangkan tekanan dan kegelisahan. Kajian dalam bidang psikologi menunjukkan bahawa solat dapat menurunkan kadar hormon kortisol, hormon stres sekaligus meningkatkan ketenangan dan keseimbangan emosi. Kerap keratan akbar ini menekankan bahawa solat dan bacaan Al-Quran bukan saja amalan ibadah tetapi juga mempunyai manfaat psikologi seperti sebutan huruf dan bacaan solat serta alunan Al-Quran dapat membantu menstabilkan emosi dan memberi ketenangan dalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Zahim bin Muhammad Zaidi. Nombor metri 10DLS24F1073 Hari ini saya akan membentangkan tentang tugasan PBT1 yang bertajuk langkah untuk mengatasi masalah Pengabaian solat dalam kalangan masyarakat Islam Pertama, pendidikan dan kesedaran agama meningkatkan pemahaman masyarakat tentang kepentingan solat melalui pendidikan formal dan tidak formal mengadakan kelas agama, ceramah dan program dalam kesedaran di sekolah, masjid serta media sosial. Uh, menjelaskan hikmah dan masyarakat dan manfaat solat dalam kehidupan dunia dan akhirat. Seterusnya, penerapan disiplin dan dan amalan solat sejak kecil. Ibu bapa perlu memainkan peranan utama dalam mendidik anak-anak tentang solat sejak usia muda. Membesarkan anak-anak dengan solat secara konsisten dan memberi contoh teladan yang baik. Menggalakkan budaya solat berjemaah di rumah dan di tempat kerja. Seterusnya, peranan masyarakat dan institusi Islam. Majlis dan institusi agama perlu lebih aktif dan dalam menarik masyarakat mendirikan solat dengan pendekatan yang lebih mesra dan inklusif mengadakan program motivasi, kempen kesedaran dan ganjaran untuk menggalakkan solat menggunakan teknologi seperti aplikasi peringatan solat untuk membantu umat Islam lebih konsisten dalam menunaikan solat seterusnya berikut adalah faktor utama menyebabkan perabaian solat dalam kalangan masyarakat Islam kurangnya kesedaran dan pendidikan agama. Sebilangan individu tidak memahami kepentingan solat kerana kurangnya pendedahan kepada ilmu agama. Pendidikan agama yang lemah sama ada di rumah atau di sekolah menyebabkan solat mereka tidak menjadi keutamaan dalam kehidupan mereka. Berikut adalah kesan utama akibat pengabaian solat dalam kalangan masyarakat Islam. Hilangnya keberkatan dalam hidup. Solat merupakan tiang agama dan sumber keberkatan dalam kehidupan Apabila solat diabaikan, seorang mungkin menghadapi pelbagai masalah hidup Seperti ketenangan jiwa yang hilang, rezeki yang tidak berkat dan kesukaran dalam urusan harian Kesimpulan yang dapat simpulkan ialah Masalah perabaian solat dalam kalangan masyarakat Islam perlu ditangani dalam sirius Kerana solat merupakan tiang agama dan kewajipan utama setiap muslim Melalui pendidikan agama yang berkesan, penerapan disiplin solat sejak kecil, setiap peran, serta peranan aktif masyarakat dan institusi Islam, masalah ini dapat dikurangkan. Dengan usaha berterusan dan persedaran yang tinggi, umat Islam dapat membentuk masyarakat yang lebih bertakwa dan disiplin dalam melaksanakan ibadah solat, sekaligus memperoleh keberkatan dalam kehidupan dunia dan akhirat. Sekian, terima kasih. Siapa pun dalam dunia ni atas nama Islam kalau dak semayang, dak boleh kita kata baik. Tiang-tiang agama itu solat. Kalau tinggal tiang agama tak kata baik. Si pula ni walaupun tak semayang tapi hati dia baik. Hati baik pun dia tak semayang. Orang yang tak semayang itu musuh. Orang yang beriman. Dia engkar dengan perintah Allah. Dia tak herau dengan surga dan Tak ada dengan azab Allah. Dia tak takut azab kubur. Dan dia menurut perintah Iblis. Itu orang yang meninggalkan solat. Macam mana dikatakan baik?